Siapa tuh? Berada di istana negara untuk menyaksikan upacara pelantikan perdana menteri yang kesembilan. Di akhir tuntunan bahagian pengajaran, kalian akan dapat tugas perdana menteri. Kedua, mengenal nama 9 perdana menteri Malaysia dan mengenal upacara istiadat pelantikan perdana menteri. Apa dengar saja itu? Apakah maksud perdana menteri? Nah, individu negara beliau menguruskan hal-hal pentadbiran Malaysia. Siapakah perdana menteri Malaysia? Siapa perdana menteri Malaysia? Ikut tu. Hari berapa tu? Buka lah. Ada berapa? 9 orang. Nombor berapa tu? 1. Perdana Menteri Malaysia yang pertama ialah apa ni? Siapa Perdana Menteri? Tunku Abdul Rahman. Pegang elok-elok. Tun Abdul Razak. Yang ketiga. Empat. Tun Hussein On. Empat. Keempat pula ialah Datuk Seri Dr. Mahathir bin Mohamad. Lima. Yang kelima ialah Tun Abdullah bin Haji Ahmad Badawi. Enam. Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak. Nombor berapa tu? Malaysia yang ketujuh. Tujuh. Dr. Mahathir bin Mohamad. Beliau kembali menerajui jawatan Perdana Menteri untuk kali kedua. Manakala Perdana Menteri Malaysia yang ke-8 pula ialah nombor 8 dik. Berapa tu? 9. Yang ke-9 pula ialah siapa tu? Aman Perhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob. Beliau baru sahaja dilantik Jabatan Perdana Menteri. Kenapa tu? Tengok tu. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Hari kita nak buat apa? Aktiviti. Kita nak buat nombor. Ni nombor berapa ni? Nombor apa ni? Sembilan. Nombor apa ni? Sembilan. Okey, hari tengok ayah buat tau. Mula-mula buat bulat. Lepas tu, tarik. Okey, adik pula buat. Adik cuba buat. Buat bulat. Lepas tu, tarik. Pandai. Buat lagi. Buat bulat. Lepas tu, tarik. Lagi satu. Buat bulat. Lepas tu, tarik. Tunjuk cikgu dah. Nombor 9. Nombor berapa ni? Sembilan. Siapa pandai buat? Adik. Okay, berapa cikgu dah? Mak.